Water feeling kan? Untuk G1G ni. Haa, okay. Nak sebab dia berasa buruk. Maksudnya, pasukan yang kedua tu, dia sama konsep dengan pasukan yang pertama. So, kita orang dia sama kerja. So, bila kita ni dalam kedai industri dan kita kata, kita kena kata pertama, kereta pertama masuk. Okay. Yang kedua, kereta kedua masuk kan. 3, 4, 5, itu menyebabkan pasukan tu. Okay, jadi kalau ada kereta keluar, parking tu dia dekat kalau kita tengok kat sini satu kereta keluar. So ada lagi ada 4 kereta yang dalam parking tu. Ini satu kereta keluar. Okey. So yang ni 3, 4, 5, 6. So kalau macam indicator ni maknanya kalau fail. Kalau fuel tadi hijau kan? Haa, okey. Dia terbalik. Haa, dia terbalik. Patutnya kosong hijau. Ya, yeah, okey. Ingat kan, biasanya kat smart parking kan? Contoh kan? Okay. So, yang parking kedua tu sama je konsep dengan itu. So, kita nak buat pun banyak. Wire. Yang macam wire yang dulu pun. Ini pun banyak. Jadi kalau nak pergi memang lah kan? Dah stop. Okay. Cuma apalah. You ada pakai tak? DVD ke? Tak ada. Okay, sebenarnya kalau untuk in-out kan, okay. Differential up, differential down tu memang biasalah digunakan. Then, kita boleh displaykan dia. Maksudnya, dah banyak kerja yang masuk. Yang dah occupy apa tu? Vacancy parking space ataupun berapa banyak kereta yang keluar nanti dia subtract lah. So dia akan display lah macam smart parking system kita kan. Bila masuk parking dia akan berkurang lah parking spot kan. Bila kita dah keluar apa semua dia akan bertambah lah. Sebenarnya boleh letak lah display. Ada satu bulan tadi yang berjaya buat lah. Berapa banyak kan masuk dia ada cerita unit lah. Yang itu penambahan lah yang boleh lakukan lah kalau manager money. Kalau guna set design ni pun boleh buat semua. Sebab tu saya sarankan to you guys selain daripada HMI ni please explore yang set designer tu untuk lengkapkan lagi you guys punya knowledge tentang produk on-brow ni lah. Sebab set